Hai semua, pada hari ini saya akan membuat McDonald's drive-thru. So, jom kita start. Ya, apa saya boleh bantu? Saya nak Happy Meal, tapi saya nak pizza. Baik, pizza kita mempunyai 4 ya. Mula-mula, kita perlu membuka cardboard atau macam tempat letak Happy Meal ni. Jom kita buka. 3, sekejap. Susah lah. 3, 2, 1. Sorry, saya tersalah. 3, 2, 1. Sekejap, saya terselis. 3, 2, 1. Okay, first kita masukkan pizza. Dan mana pizza? 4. Okay, lepas tu kita bagi dia gula-gula free. Gula-gula kita bagi 2. Mainan. Satu yang macam ni, dia mancung. Satu lagi ayam. Lepas tu kita bagi satu air. Itu je. Okey. Lepas tu kita tutup. Okey. Jom kita tutup. Maaf, saya dah tutup. Tapi saya terlupa sesuatu. Sudu. Ini sudu comel. Dia sukat. Kalau kita nak makan sikit, kita makan macam ni. Kalau kita nak makan banyak, kita ke belakang kan lagi. So, kita kena bagi dia sudu, okey? Pegang dulu, Cik. Hah? Ni Happy Meal-nya. Semuanya RM8. Boleh guna kad. Okey, sekejap ya. Boleh guna kad. Terima kasih. Sama-sama. Sinilah. Okey, terima kasih sebab tengok video ini. Jangan lupa subscribe, like, share, komen. Okey, bye. Jangan sabar. Bye.